serta siasatan isu pindah milik tanah Felda dibuka. Kadar tarif elektrik di Semenanjung kekal. Laporan impang alam sekitar HSR untuk tatapan umum. Assalamualaikum, salam sejahtera Nasional 8 edisi Selasa 26 Disember bersama saya Fatil Hidayat Ghazali dan saya Norma Zalina Muhammad Nor. Polis sudah membuka kertas siasatan berhubung isu pindah milik tanah Felda di Jalan Semarak, Kuala Lumpur. Timbalan Ketua Polis Negara Tan Sri Nor Rashid Ibrahim mengesahkan pihaknya sedang menghubungi pengadu dan beberapa individu lain untuk dirakam percakapan. Setakat ini belum ada sebarang rakaman percakapan dilakukan. Kes dikendalikan Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman dan disiasat mengikut Seksyen 420 dan Seksyen 471 Kanun Keseksaan berhubung penipuan dan pemalsuan dokumen. Felda dilaporkan berisiko kehilangan hak ke atas kawasan strategik yang dianggap bernilai RM270 juta ringgit itu ekoran urusan pindah milik yang mencurigakan pada tahun 2015. Kadar tarif elektrik dalam jadual tarif elektrik semasa bagi pengguna di Semenanjung kekal untuk tempoh 1 Januari 2018 hingga 31 Disember 2020. Bagi semakan tarif elektrik untuk pengguna-pengguna di Sabah dan Labuan, jadual kadar tarif sedia ada dikekalkan bagi tempoh Januari hingga Jun 2018. Menurut Menteri Tenaga, Teknologi Hijau dan Air Datuk Seri Dr. Maximus Jongniti Ong Kili, perkara itu diputuskan mesyuarat Kabinet 13 Disember lalu. Kerajaan juga bersetuju menampung keseluruhan rebate tarif elektrik RM1.80 untuk setiap kilowatt sejam di Semenanjung, manakala RM1.20 untuk setiap kilowatt sejam untuk pengguna di Sabah dan Labuan. The jadual of for tarif for domestic car, for commercial car, for industry untuk 3 tahun akan datang, bukan saja 6 bulan ini tapi 3 tahun akan tiada perubahan. Secara keseluruhannya, kerajaan telah memberikan rebate berjumlah RM6.3 bilion kepada pengguna di Semenanjung bagi tempoh Mac 2015 hingga Jun 2018. Kerajaan juga telah memberikan subsidi bahan api dan tarif sebanyak RM1.63 bilion bagi pengguna di Sabah dan wilayah Persekutuan Labuan untuk tempoh sama. Lebih 430 penduduk kampung Beletik, Lipis, Pahang meluahkan rasa khuatir dan bimbang terhadap pencemaran air Sungai Telang yang menyebabkan warnanya bertukar seakan-akan air lumpur berwarna gelap. Lebih membimbangkan, Sungai Telang sumber utama penduduk kampung bagi kegunaan harian, termasuk untuk minuman, mencuci pakaian dan tempat mandi manda. Justru mereka meminta pihak berwajib menyiasat segera punca kejadian dan menanganinya. Penduduk mendakwa selain bertukar menjadi warna gelap, baunya juga bertukar. Keadaan itu berlarutan selama 3 hari sebelum kembali pulih secara beransur-ansur. Tengok aja, tak berani juga, takut. Mana tahu dalam air itu ada, kalau kita nak kata bahan kimia ke tak ada, ada ke tak ada, kita tak tahu kan. Ha, tapi tak sentuh lah, saya tengok aja. Orang kampung sini memang menggunakan sepenuhnya bila tak ada air, pergi ke sungai, cuci baju tu ataupun untuk basuh pinggan mangkuk pun memang angkut air daripada sungai, bawa balik ke rumah nak basuh pinggan mangkuk. Jadi mintalah kerajaan kalau boleh pantau sungai ni. Sebab kami masih menggunakan air sungai lagi. Bila ketiadaan air, memang harap sangat pantaulah. Sayang apa generasi akan datang tak dapat menggunakan sungai. Sebelum ini, Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar meminta Jabatan Alam Sekitar JAS Pahang mengambil sampel air sungai berkenaan untuk dianalisis. Siasatan lanjut mendapati berlaku aktiviti pelombongan di kawasan hutan simpan tersang. Dalam kenyataan medianya, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi mengarahkan pemberhentian serta-merta aktiviti berkenaan. Tindakan diambil di bawah Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974 bagi mengekang pencemaran.
Keengganan mematuhi arahan itu boleh menyebabkan setiap operator didenda sehingga RM50,000 atau dipenjara tidak lebih 2 tahun atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan. Laporan penilaian impak alam sekitar EIA untuk projek rail berkelajuan tinggi HSR bagi laluan Kuala Lumpur-Singapura akan dibuka untuk tatapan umum selama sebulan bermula esok. My HSR Corporation Serian Berhad dalam satu kenyataan memaklumkan laporan itu boleh didapati di beberapa lokasi terpilih termasuk Ibu Pejabat Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat SPAD serta Ibu Pejabat Jabatan Alam Sekitar DOE. Orang ramai digalakkan untuk mengemukakan maklum balas dan komen berdasarkan penilaian mereka terhadap laporan EIA sebelum 9 Februari 2018. Jelas Ketua Pegawai Eksekutif MyHSR Corp, Datuk Muhammad Nur Ismail Muhammad Kamal, laporan tersebut memperincikan pendekatan yang diambil syarikat melalui perunding EIA Main Consult Serian Berhad dalam melaksanakan kajian EIA. Kajian itu meliputi pelbagai penilaian termasuk kualiti udara, bunyi dan getaran, sisa buangan, kualiti air, hidrolik laut, daratan dan ekologi marin, kesihatan dan keselamatan awam serta penilaian ekonomi dan visual. Setelah mendapat maklum balas awam, laporan itu kemudiannya akan dikemaskini dan akan dibentangkan untuk pertimbangan kelulusan DOE. Tujuh nelayan yang sebelum ini dikhuatiri lemas di perairan Labuan selepas bot yang mereka naiki karam berjaya sampai di Pulau Gaya, Kota Kinabalu awal malam semalam. Nelayan terlibat yang berusia antara 15 hingga 54 tahun serta tekong bot berkenaan Husni Kamsi 48 tahun dalam keadaan selamat meski lemah dan keletihan. Menurut Husni, bot mereka hampir karam akibat dipukul ombak besar. Bagaimanapun, beliau bersama kru bot berjaya mengikat tong-tong kosong di sekeliling bot bagi mengelak bot daripada terus karam. Setelah bot timbul dan stabil, mereka meneruskan perjalanan ke Pulau Gaya. Menurut pengarah maritim, wilayah Sabah dan Labuan, Laksamana Muda Maritim Datuk Muhammad Zubil Matsum, operasi mencari dan menyelamat dijalankan dengan kerjasama TLDM dan kapal pembekal MV Executive Balance sejak Ahad lalu. Akta Agensi Kawalan Sempadan Malaysia 2017 yang digubal untuk memperkemas tindakan kawalan dan penguatkuasaan terhadap aktiviti menyalahi undang-undang di sempadan darat negara akan berkuat kuasa 29 Disember ini. Menurut kenyataan Kementerian Dalam Negeri, tarikh penguatkuasaan akta itu yang ditetapkan Timbalan Perdana Menteri berdasarkan subseksyen 1-2 Akta Agensi Kawalan Sempadan Malaysia 2017. Penggubalan akta itu juga memberi punca kuasa bagi penubuhan sebuah agensi khusus dikenali sebagai Agensi Kawalan Sempadan Malaysia, AKSEM. Melalui akta itu, AKSEM melaksana operasi hingga ke garis persempadanan negara bagi membanteras aktiviti yang menyalahi undang-undang. Peruntukan dalam akta itu juga membenarkan mana-mana pegawai awam lain dilantik bagi menyertai AKSEM mengikut keperluan. Banyak kejutan dan elemen majlis dijanjikan kepada pengunjung sempena Majlis Rumah Terbuka Malaysia MRTM Christmas 2017. Lokasi acara di Dataran Pengisytiharan Kemerdekaan Bandar Hilir Melaka juga amat strategik yang dapat memenuhi jangkaan kehadiran ribuan pelancong dalam dan luar negara. Ya, kita dapatkan gambarannya bersama rakan kita Ivan Toh di lokasi. Betul. Ya, Ivan, apa konsep sambutan tahun ini, Ivan? Hidayat Lina, pastinya seelok-eloknya kita berikan dan serahkan kepada pengunjung untuk datang sendiri ke dataran ini untuk merasai kemeriahan MRTM sempena dengan Christmas pada tahun 2017 ini. Apa yang mungkin boleh saya rungkaikan kepada anda, pastinya di Dataran Pengisytiharan Kemerdekaan Bandar Hilir Melaka ini sudah pun berubah wajah menjadi satu perkampungan Natal, perkampungan Santa sebenarnya yang
yang pastinya keunikannya perkampungan Santa ini yang berbeza dengan perkampungan di seluruh dunia di tempat lain, ia dihuni oleh penduduk pelbagai etnik dan juga kaum Melayu, Cina, India, Portugis dan Baba Nyonya juga ada di sini. Pastinya anda dialu-alukan untuk memeriahkan sambutan Majlis Rumah Terbuka Malaysia Christmas 2017 pada hari esok. Acara akan bermula pada pukul 11 pagi lagi. Saya tidak keseorangan, saya bersama dengan Datuk Wira Zainal Hussein, iaitu Datuk Bandar Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah. Datuk, apa khabar? Alhamdulillah, baik. Ya Datuk, ini bukan kali pertama Melaka dipilih sebagai host, sebagai tuan rumah. Pasti ada sebab signifikan kenapa MRTM bertandang kembali ke Melaka, Datuk. Melaka adalah merupakan satu destinasi pelancong yang terkenal bukan sahaja di dalam negeri tetapi di luar negara. Jadi ini adalah tempat tumpuan pelancong terutama pada bulan Disember, cuti sekolah. Ramai pelancong dari beberapa domestik dan antarabangsa mengunjung di Melaka. Dan beberapa attraction yang ada di Melaka menyebabkan mereka datang untuk bersama keluarga mereka. Ya, itu antara objektif penganjuran MRTM sebenarnya dan kita datang ke Melaka ini. Dari segi persiapannya, mungkin Datuk boleh komen sikit. Persiapan, insyaAllah, Alhamdulillah, kita ucapkan terima kasih kepada Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan yang telah menyiapkan logistik yang banyak, besar dan untuk menyambut tetamu-tetamu dari luar dalam dan luar negara untuk berkunjung menyaksikan MRTM pada keesokan harinya. Dan saya percaya dengan hiburan dan acara-acara yang disediakan, ramai akan datang ke terus ke Melaka di dataran Memorial Peristiwa Merdeka ini. Ya, Datuk dah sebutkan banyak acara bermula pukul 11 pagi. Acara pelbagai pameran yang akan disediakan dan juga jamuan rakyat akan bermula 7.30 malam dan kemudian bawa kepada acara kemuncaknya, persembahan pentas utama yang akan dirasmikan, dilancarkan sendiri oleh Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Jadi alang-alang kita sudah sampai ke Melaka ini, mungkin kita akan menjengah tidak lama lagi untuk tahun 2018. Mungkin Datuk, untuk perancangan tahun depan, apa yang Melaka boleh tawarkan kepada pelancong tempatan dan juga pelancong luar negara? Tahun hadapan kita punya satu produk baru. Kita panggil Impression Melaka. Kita percaya teknologi yang apa ni, teknologi datang dari China ini akan dapat menarik lebih ramai orang antara pelancong antarabangsa untuk datang ke Melaka. Itu dia. Terima kasih Datuk Zainal kerana bersama dengan Nasional 8. Ya, acara ataupun raptai akan bermula sebentar saja lagi. Saya sendiri sudah pun dapat merasai kemeriahannya. Satu lagi tarikan kepada pengunjung untuk berkunjung ke MRTM Christmas 2017 ini, pastinya ada cabutan bertuah. Saya difahamkan lebih 100 hadiah ditawarkan berupa pakej-pakej pelancongan. Rugi anda tak datang. Saya kembalikan bersama dengan Fadil Dayat dan juga Norma Zalina di Angkasa Puri. Silakan. Ya, Ivan tu di Melaka, seronok Ivan di sana menjelang Majlis Rumah Terbuka Malaysia Christmas esok. Ramai-ramai kita membanjiri Melaka Bandaraya Bersejarah. Baiklah, sempena sambutan ambang tahun baru 2018, Rapid KL, pengendali tren LRT, MRT, monorail dan bas rapid akan melanjutkan perkhidmatannya. Ya, bagi memberi peluang kepada warga kota menyaksikan acara sambutan tahun baru. Dalam satu kenyataan media, Rapid KL memberi beberapa panduan kepada warga kota. Orang ramai digalakkan menggunakan kad MyRapid TNG bagi memudahkan urusan perjalanan. Meletakkan kenderaan di fasiliti park and ride dan menggunakan pengangkutan awam untuk ke pusat bandar. Berikut perincian lanjut perkhidmatan rail dan BRT Rapid KL pada 31 Disember ini.
Dalam suasana sambutan Tahun Baharu, negara kehilangan seorang pejuang sastra yang disanjung tinggi, Allahyarham Profesor Emeritus Datuk Dr. Shahnun Ahmad. Allahyarham menghembuskan nafas terakhirnya pukul 7.30 pagi tadi. Anak sulung Allahyarham, Nur Hayati Shahnun, memberitahu pemergian ayahnya tidak dijangka. Batuk-batuk, lepas tu dia found out that dia ada paru-paru dia. Otherwise dia tak sakit apa, dia jantung okey, diabetes tak ada, high blood pun tak ada kan, just because of paru-paru lah kan, and then umur dia sama kan. So dia duk ingat dia nak discharge hari ni dah kan, because doktor semua pun dah confirm dia stable. Jelas Nur Hayati, di saat-saat akhir Allahyarham meluangkan banyak masa dengan cucunya serta menekankan pentingnya pendidikan kepada mereka. Selain Nur Hayati, Allahyarham mempunyai tiga lagi anak, arwah Suhaimi Shahnun, Sanusi Shahnun dan Asrul Sani Shahnun. Allahyarham dilahirkan pada 13 Januari 1933 di Banggol Derdap, Sik, Kedah. Allahyarham Profesor Emeritus Datuk Dr. Shahnun Ahmad disanjung tinggi bukan sahaja dalam kalangan ahli akademik tetapi juga para pemimpin negara. Awalnya memang saya selalu jumpa Shahnun, tapi sejak akhir-akhir ini memang langsung saya tidak jumpa dia lah. Tapi antara karya-karya sastrawan negara, antaranya yang saya sangat berkesan adalah Shahnun Ahmad. Bukunya namanya Ranjau Sepanjang Jalan, menceritakan penderitaan itu rakyat biasa. Dan novelnya Seringenge, itu sangat saya ulangi membaca untuk memahami simbol-simbol itu derita dan cita-cita yang dihantarkannya. Saya sebenarnya menyanjung Allahyarham yang bukan sahaja merupakan sebagai seorang sastrawan, tapi dia juga adalah seorang pejuang yang sangat concern mengenai dengan hal perjuangan negara. Dulu saya atau kita kehilangan seorang tokoh seperti Christmas. Sekarang kita hilang yang ini pula. Jadi kita harap pemergian Allahyarham akan disusul dengan tunas-tunas yang baru supaya negara tidak ketandusan tokoh-tokoh yang seperti Allahyarham. Allahyarham Profesor Emeritus Datuk Dr. Shahnun disembahyangkan di Surau Al-Madani, Bandar Baru Bangi. Jenazah Allahyarham dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Sungai Tangkas. Gagal pecah tabung surau, buku agama pula dibakar. Laporannya seketika nanti. Masih bersama Nasional 8. Persekutuan Majikan-Majikan Malaysia MEF mahu kerajaan mengkaji semula keputusan pembayaran levi pekerja asing oleh majikan yang berkuat kuasa 1 Januari ini. Pengarah eksekutif MEF, Datuk Syamsuddin Bardan berkata pelaksanaan itu dibimbangi membebankan bukan sahaja pihak industri tetapi juga pengguna secara keseluruhan. Katanya pihak majikan yang menanggung beban kenaikan kos tentunya akan mengambil tindakan menaikkan harga barangan dan perkhidmatan yang seterusnya membebankan pengguna. Beliau berkata polisi baharu itu juga akan menyebabkan penambahan kos bayaran gaji sehingga 15.4% selain peningkatan kos operasi lain yang terpaksa ditanggung majikan. Kos operasi itu dijangka meningkat antara 3 hingga 4 bilion ringgit. Pun kalau kita lihat daripada apa kajian-kajian dilakukan mengenai peningkatan gaji ya. Kebanyakannya adalah in the region of 5 hingga 6% sahaja ya. Tetapi untuk foreign worker, kalaulah katakan kerajaan meneruskan hasrat untuk mengenakan levy ini kepada pihak majikan, bermakna foreign worker akan dapat peningkatan pendapatan 15.4% ya. Itu adalah saya rasa tidak adil kalau kita lihat tentang peningkatan pendapatan itu dan terus di
dipertanggungjawabkan kepada pihak majikan sebenarnya. Beliau menyatakannya pada sidang media selepas mesyuarat MEF membincangkan isu bayaran levy berkenaan. Pada 31 Disember tahun lalu, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mengumumkan majikan bertanggungjawab sepenuhnya untuk membayar levy pekerja asing berkuat kuasa 1 Januari 2017 di bawah komitmen mandatori majikan EMC. Namun pelaksanaan tersebut ditangguh kepada Januari 2018. Banjir dan angin kuat pada 4 dan 5 November lalu di Pulau Pinang serta kejadian tanah runtuh tapak pembinaan perumahan di Lembah Permai Tanjung Bunga yang mengorbankan 11 nyawa pada 21 Oktober lalu sukar dilupakan. Namun ia telah membuka mata semua pihak mengenai kesan pembangunan kawasan tanah tinggi yang tidak dirancang. Malah ada yang mengakui perubahan cuaca sekarang tidak lagi sesuai untuk projek seumpama itu. Imbasan 2017 bersama Nisrin Muhammad Noh mengimbau iktibar daripada kedua-dua kejadian itu. Kedua-dua insiden membuktikan kemajuan infrastruktur tidak mampu mengatasi kuasa alam semula jadi dan kaedah serta sistem kawalan kuantiti air melalui sistem saliran sekarang tidak lagi sesuai. Bagaimanapun, menurut Ketua Pusat Penyelidikan Kejuruteraan Sungai dan Saliran Bandar RIDEC, Universiti Sains Malaysia USM, Profesor Datuk Dr. Aminuddin Abdul Ghani, impak perubahan iklim dunia boleh dikurangkan melalui beberapa kaedah. Katanya, dalam keadaan perbandaran sekarang, projek tebatan banjir perlu disegerakan bersama-sama kerja menambah baik parit dan longkang. Bila kedalaman hujan tu lebih je 100 mm, dia akan terus banjir boleh berlaku. Okey, banjir boleh berlaku. Jadi kalau tengok yang November baru ni, memang kebanyakan tempat hujan dia lebih 100 mm. So memang kita JPS dah ramai banjir. Cuma dia punya kejadian tu agak buruk lah sebab bukan setakat bahagian pulau tapi dekat Sebang Perai pun berlaku. Pada masa sama, dalam mengambil faktor muka bumi yang berbukit serta kecenderungan membangunkan kawasan cerun dan lereng bukit di negeri ini, beliau mencadangkan agar model pembangunan Hong Kong diaplikasikan. Nah, sistem tangga ni kalau kita lihat dekat lebuh raya ada banyak. Kawasan bukit kita boleh lihat, kita nampak tangga kan, kemudian kita nampak air itu melompat. Dan jadi sambil air itu melompat, dia dapat kurangkan aliran itu. Profesor Dr. Aminuddin merupakan antara individu yang terlibat dalam merangka Manual Saliran Mesra Alam MSMA Jabatan Pengairan dan Saliran JPS yang berkuat kuasa 1 Januari 2001. Manual tersebut adalah antara prosedur yang wajib dipatuhi pemaju untuk membina sesuatu projek perbandaran termasuk kawasan kediaman, komersial serta hospitaliti di negara ini. Kampus Kejuruteraan USM di Seri Ambangan, Nibong Tebal adalah projek perintis MSMA sejak 2002 menggunakan sistem saliran bioekologi. Kampus tersebut terselamat dalam dua kejadian banjir besar yang berlaku di Pulau Pinang iaitu pada 2003 dan tahun ini. Pemaju dan kontraktor mesti melaksana amalan keselamatan dan kesihatan pekerjaan KKP yang terbaik di tapak pembinaan dan kawasan kerja bagi mengelak kemalangan yang melibatkan pekerja dan orang awam. Pengerusi Institut Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Negara NIOSH Tan Sri Li Lam Tai berkata, mereka juga perlu menggunakan pakai konsep pengenalpastian bahaya, penilaian risiko dan kawalan risiko dan mencari cara untuk mengelakkannya. Beliau merujuk insiden terbaru di Padang Merdeka, Kuching apabila seorang lelaki maut setelah motosikal yang ditunggangnya terjunam ke dalam lubang sistem saliran dan perparitan yang sedang diselenggara. Tegas beliau, kontraktor terbabit perlu meletakkan papan tanda amaran yang jelas di lokasi strategik, manakala penghadang yang sesuai perlu diletakkan bagi mengelak kenderaan memasuki kawasan berisiko tinggi. Selain itu, penghadang konkrit perlu dipasang di kawasan kerja terbabit jika projek berkaitan memerlukan masa yang agak lama untuk diselesaikan. Dalam pada itu, pihak berkuasa terbabit pula perlu melaksana audit keselamatan
bagi memastikan kawasan kerja atau tapak pembinaan tersebut tidak mendatangkan bahaya kepada pekerja dan orang ramai. Tan Sri Lee menyatakannya dalam satu kenyataan media. Hanya kerana gagal memecahkan tabung surau, seorang pencuri sanggup bertindak membakar buku-buku agama di Surau Al-Hidayah Taman Universiti Johor Bahru. Kejadian awal pagi tadi itu disedari seorang lelaki yang lalu di kawasan tersebut dan melihat pintu pagar surau terbuka. Jelas timbalan Ketua Polis Daerah Johor Bahru Utara, Superintendent Beh Eng Lai, pemeriksaan di luar tandas surau itu menemukan sebuah buku agama yang telah terbakar. Terdapat juga kesan umpilan pada tabung surau serta kerosakan pada rak dan alatan dalam stor surau akibat diselongkar. Pemantauan dijalankan mendapati tiada sebarang kamera litar tertutup CCTV dipasang di tempat kejadian dan kawasan sekitar. Seorang lelaki warga Bangladesh mengaku bersalah di Mahkamah Majistret Ampang hari ini atas tiga tuduhan memiliki pasport milik rakyat Bangladesh. Muhammad Shahin Takulder, 34, seorang pekerja restoran, membuat pengakuan itu sebaik pertuduhan terhadapnya dibacakan jurubahasa di hadapan Majistret Haslinda Abdul Raouf. Mahkamah menetapkan 17 Januari ini untuk menjatuhkan hukuman. Berdasarkan kertas pertuduhan, Shahin didakwa memiliki pasport tiga rakyat Bangladesh yang dikeluarkan bagi penggunaan mereka tanpa kuasa yang sah di 18B Jalan Pandan Indah 4, Palang 8, Pandan Indah pukul 1.30 tengah hari pada 6 Disember lalu. Dia didakwa mengikut Seksyen 12-1-F Akta Pasport 1966. Jika sabit kesalahan boleh dihukum penjara maksimum 5 tahun atau denda atau kedua-duanya. Sementara itu, seorang lagi warga Bangladesh, Abdul Rahim, 40 tahun, mengaku tidak bersalah di mahkamah sama atas tuduhan memiliki 9 pasport warga Bangladesh di tempat, masa dan tarikh sama. Turut didakwa pada prosiding itu, tiga individu termasuk seorang wanita atas tuduhan sama. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan berikutan ketiadaan jurubahasa warga Bangladesh. Media sebelum ini mendedahkan berlaku aktiviti penyeludupan masuk migran Bangladesh di KLIA. Percubaan pengedaran dadah berbahaya Aramin 5 melalui zon perdagangan bebas kargo emas lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang berjaya ditumpaskan bahagian penguatkuasaan Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM Pulau Pinang 17 Disember lepas. Pada sidang media, Timbalan Ketua Pengarah Kastam, Penguatkuasaan dan Pematuhan Dato' Zulkifli Yahya berkata, bertindak atas maklumat dan intipan awam, pihaknya telah menyerbu dan merampas 1.541 juta pil Aramin 5 bernilai lebih 23 juta ringgit yang diseludup masuk menerusi lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang LTAPP Bayan lepas. Dadah tersebut dibawa masuk melalui sebuah penerbangan dari Taipei pada 14 Disember lalu dan diikrar sebagai peralatan mekanikal. Ia kemudiannya dipindahkan dari gudang mas kargo ke gudang ejen yang terletak dalam kawasan zon bebas. Intipan selama 4 hari itu turut membawa kepada penahanan dua lelaki disyaki ejen penghantaran barangan tersebut. UKT berjaya direman dalam kes ini. Pada hari pertama tangkapan dibuat, serbuan dibuat. Selama 12 hari, 29 Disember ni tamat reman dia. Dan pada hari ini, hasil siasatan kita berjaya menahan seorang lagi OKT dan berjaya direman seorang lagi pada hari ini. Dan kita berharap orang awam dapat menyalurkan maklumat-maklumat mengenai penyelupan dadah, rokok dan minuman keras jika maklumat-maklumat itu ada pada mereka. Siasatan lanjut masih dijalankan termasuk mengesan pihak yang mengimport dadah Aramin 5 itu. Kes disiasat menurut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Di Langkawi, seorang individu yang memiliki dadah selain tiga yang memandu di bawah pengaruh alkohol antara yang ditahan polis menerusi Ops Samseng Jalanan dan Ops Mabuk. Operasi di Jalan Kuah hingga Padang Mat Sirat itu turut mengeluarkan 70 saman atas pelbagai kesalahan trafik. Menurut Ketua Bahagian Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Langkawi, Asisten Superintendent Ahmad Syukri Ramli, lelaki
yang memiliki dadah itu ialah warga Thailand berusia 39 tahun. Dia ditahan mengikut Seksyen 12-2 Akta Dadah Berbahaya 1952 kerana memiliki syabu selain pemuda tempatan berusia 21 tahun di bawah Seksyen 39A-1 Akta Sama kerana ujian urin mendapati positif syabu. Manakala tiga lelaki yang ditahan memandu di bawah pengaruh alkohol pula berusia antara 29 hingga 48 tahun ditahan dalam operasi selama 4 jam di Jalan Kelibang. Dalam operasi sama, polis turut menyita 12 motosikal dan 2 buah kereta atas pelbagai kesalahan lalu lintas. Dari surat kini mengendalikan barangan dalam talian, ledakan arus teknologi menjadikan Post Malaysia Berhad pemain utama pasaran pengendalian bagi industri e-dagang negara. Sektor e-dagang Malaysia mencatat pertumbuhan tahunan 47% sejak 2015 dan nilainya kini mencecah $2.41 bilion, sekaligus membuka satu pasaran baharu bagi Post Malaysia. Seiring perkembangan itu, proses transformasi pusat parcel bersepadu IPC, Pusat Mail Nasional di Shah Alam bakal meningkatkan kapasiti pemprosesan bungkusan pelanggan sehingga 300 ribu sehari. Ketika ini, IPC memproses secara purata 150 ribu bungkusan sehari atau sekitar 60% daripada jumlah keseluruhan bungkusan yang diurus di seluruh negara. E-commerce, pada contoh yang terdekat, kita tengok 11-11 yang mana kita menerima lambakan item daripada merchant ke seluruh negara. Ini menyebabkan sampai satu masa tu kita terpaksa memproses sebanyak 200 item sehari. Itu begitu agak mencabar. Walaupun kita sebagai entiti yang menyalurkan item tersebut kepada rakyat, kita harus menyahut walau apa pun cabaran yang sampai. Selain memperluas kawasan operasi pengurusan bungkusan, mesin baharu turut ditambah bagi memudahkan proses pengasingan bungkusan pelanggan. Peningkatan operasi IPC itu antara lain bermakna membuka lebih banyak peluang pekerjaan untuk generasi muda yang berminat mempunyai kerjaya bersama Post Malaysia. Mengambil sikap tunggu dan lihat selain tidak memahami kepentingan penamaan waris, itu antara faktor masih ramai pencarum kumpulan wang simpanan pekerja KWSP tidak membuat penamaan waris untuk simpanan mereka. Selain itu, menurut pengerusi Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja dalam Perkhidmatan Awam QPEX Cawangan Kedah, Muhammad Fazil Mat Isa, antara kesilapan paling besar ramai pencarum menganggap ahli keluarga atau waris boleh melakukan sendiri tuntutan mereka selepas pencarum meninggal dunia. Tindakan itu hanya menyukarkan ahli keluarga atau waris bagi menyegerakan tuntutan. Selain itu, status perkahwinan juga antara faktor ramai pencarum yang berlengah-lengah daripada membuat penamaan. Terdapat juga pencarum yang membuat tanggapan urusan pembahagian wang simpanan di KWSP diuruskan sendiri secara faraid. Ya, tibalah kita ke perkembangan sukan. Dua pemain remaja berusia 17 tahun, pemain Sarawak Iskandar Harun dan pemain Kuantan Rangers Ahmad Haris Naim Muhammad Nasir termasuk antara 20 pelatih yang dipanggil memperkuat skuad futsal kebangsaan menghadapi kejohanan futsal AFC 2018 Taiwan dari 1 hingga 11 Februari. Pada masa sama, jurulatih Chun Yong mengekalkan kesemua 14 pemain yang membantu Malaysia muncul naib juara kejuaraan futsal AFF 2017 di Ho Chi Minh City, Vietnam awal November lepas selepas tewas tipis 4-3 kepada juara bertahan Thailand pada aksi final. Selain Iskandar dan Ahmad Haris, empat lagi pemain yang dipanggil melengkapkan skuad 20 pemain itu ialah penjaga gol Syafiq Hamzah dari KL City, Hazizi Mansor juga KL City, Muhammad Aidil Syahril Rusli Felda United dan Saiful Aula Ahmad dari Melaka. Sementara itu, lima lagi pemain diletakkan dalam senarai bersedia jika mana-mana pemain dari kalangan 20 pemain mengalami kecederaan, iaitu Muhammad Syamsul Akmal Zamri Pahang, Nur Hazim Sulaiman Perak, Muhammad Firdaus Ambiah Melaka, Muhammad Amirul Sugito KL Petaling Putra dan Muhammad Nur Ashraf Muhammad Azli dari KL City. Bermula 2 Januari ini, skuad akan menjalani latihan selama seminggu di Wisma FAM
sebelum ke Kota Baru Kelantan untuk latihan pusat selama seminggu dan kembali menjalani latihan di Wisma FAM pada 14 hingga 19 Januari depan. Pada 20 Januari, skuad akan terbang ke Beirut, Lubnan untuk dua perlawanan persahabatan antarabangsa menentang skuad kebangsaan Lubnan. Pada kejuaraan futsal AFC 2018 itu, skuad negara diundi dalam kumpulan A bersama Taiwan, Bahrain dan Vietnam. Peringkat kumpulan akan berlangsung pada 1 hingga 5 Februari sebelum dua pasukan terbaik mara ke suku akhir pada 8 Februari. Separuh akhir akan berlangsung pada 9 Februari dan final pada 11 Februari. Ini pula menjelang saingan bola sepak Liga Malaysia 2018. Skuad Kedah Lang Merah akan menyertai kejohanan Piala Super Suramadu 2018 sebagai persiapan menghadapi musim baharu Liga Super musim depan. Secara tidak langsung menjadi medan awal buat jurulatih baharu Kedah Ramon Marcote menguji para pemainnya. Kejohanan itu akan berlangsung di Stadium Gelora Bangkalan, Jawa Timur, Indonesia bermula 8 hingga 12 Januari ini. Melalui satu kenyataan, Persatuan Bola Sepak Kedah KFA mengesahkan penyertaan skuad Lang Merah sebagai memperingati ulang tahun kedua Madura United FC pada 10 Januari 2018 ini yang turut disertai tiga lagi kelab dari Indonesia iaitu Madura United, Persebaya Surabaya dan Persela FC. Secara rasmi, ini juga merupakan aksi perlawanan pramusim serta pemanas badan sebelum bermula Liga Super pada 2018. Selain itu, Lang Merah juga dijadual mengadakan perlawanan persahabatan bertemu PKNPFC di Stadium Mini UUM Sintok pada 17 Januari serta menyertai kejohanan tiga penjuru membabitkan Sabah di PMM Brunei dan Kedah. Imbasan sukan 2017 diteruskan lagi malam ini dengan pencapaian sukan badminton. Pelbagai cerita suka duka dicatat sepanjang tahun ini. Kita ikuti coretan yang disediakan ini. Tumpuan peminat tempatan pastinya terarah kepada siapakah bakal menjadi pengganti Datuk Lee Chong Wei. Namun sebelum itu, kita imbau perkembangan tampuk kepimpinan Persatuan Badminton Malaysia, BAM. Sebelum ini, jawatan nombor satu badan induk rasmi badminton negara itu kecoh dengan kewujudan Gentleman's Agreement, perjanjian antara Datuk Sri Muhammad Norza Zakaria, Tengku Mahalil dan bekas pemangku Presiden Tan Sri Muhammad Al-Amin Abdul Majid mengenai jawatan kerusi Presiden. Namun, kemelut tersebut selesai setelah Tan Sri Muhammad Al-Amin bersetuju memberikan laluan kepada Datuk Sri Muhammad Norza. Beliau diumumkan secara rasmi sebagai Presiden pada penghujung April lalu bagi Pegal 2017 sehingga 2021. Sekaligus menyaksikan BAM mengekalkan tradisi selama 32 tahun tidak mempertandingkan jawatan itu. Jawatan Timbalan Presiden diisi Tan Sri Abdul Aziz Hussein dan Datuk Lim Tiong Kiat, manakala Tan Sri Al-Amin dilantik sebagai penasihat bagi mengenang jasa dan sumbangan beliau terhadap BAM. Sebaik diumumkan sebagai Presiden yang baru, Datuk Sri Muhammad Norza bertindak proaktif dengan memanggil semula legenda Perseorangan Lelaki Negara, Datuk Misbun Siddiq ke pangkuan BAM. Hasil inisiatif jago badminton negara, Datuk Lee Chong Wei, legenda badminton berusia 57 tahun itu akhirnya bersetuju untuk kembali sebagai ketua jurulatih Perseorangan Lelaki. Kali terakhir, beliau memegang jawatan itu adalah pada 2010. Tugas berat menanti Datuk Misbun apabila dipertanggungjawabkan untuk terus melahirkan jagoan dunia seperti anak didiknya, Datuk Lee Chong Wei. Bagaimanapun, prestasi pemain badminton negara tidak terlalu banyak yang boleh dibanggakan sepanjang tahun ini. Skuad Perseorangan Lelaki Negara masih lagi bergantung dengan Datuk Lee Chong Wei yang kini menjangkau usia 35 tahun. Bermula baik dengan merangkul gelaran All England bulan Mac, prestasi tidak menentu terus ditunjukkan bekas pemain nombor satu dunia itu. Datuk Lee Chong Wei terus kempunan untuk memiliki gelaran sulung kejohanan badminton dunia sepanjang 10 kali penyertaan. Beliau tersingkir seawal pusingan pertama ketika di Glasgow, Ogos kepada pemain Perancis Bryce Levadas yang menyaksikan rubber game dengan mata 19-21, 24-22 dan 17-21. Bagaimanapun, kedukaan itu sedikit terubat apabila beliau kembali menemui rentak dengan merangkul gelaran terbuka Hong Kong bulan lalu. Chong Wei menewaskan pemain handalan dari China, Chen Long, 21-14, 21-19. Aksi penutup tirai siri super akhir di Dubai,
Chong Wei tumpas di tangan pemain nombor 1 dunia Victor Axelsen 2-19, 19-21, 15-21. Ketika Sukan C Kuala Lumpur 2017, Goh Jin Wei memberi sinar buat skuad negara dengan menamatkan kemarau 14 tahun pingat emas acara perseorangan wanita. Jin Wei mengatasi rakan senegara Sonia Chia 21-11, 21-10 di pentas final. Walaupun gagal memenuhi sasaran ditetapkan BEM iaitu 2 emas, skuad negara tetap cemerlang dengan membawa pulang 1 emas, 5 perak dan 2 gangsa. Secara keseluruhan tahun ini, prestasi sukan badminton nyata hambar. Moga tahun baharu 2018 nanti akan menyuntik semangat baru buat skuad negara agar kembali bangkit dan bersinar. Kesetiaan anda bersama Nasional 8. Kementerian Kesihatan KKM mengesahkan tiada produk susu bayi keluaran syarikat LNS Lactalis Group diekspor ke negara ini. Ia susulan tindakan pihak berkuasa kesihatan Perancis mengeluarkan arahan menarik balik produk tersebut dari pasaran antarabangsa kerana disyaki terlibat dengan pencemaran salmonella. Salmonella ialah sejenis mikroorganisma patogenik yang boleh menyebabkan cirit-birit, demam dan kesakitan abdomen. Menurut Pengarah Kanan Keselamatan dan Kualiti Makanan Noraini Datuk Muhammad Othman, KKM telah mendapat pengesahan daripada pihak berkuasa Jaringan Keselamatan Makanan Antarabangsa Infosan dan Kedutaan Perancis di Malaysia. Bagaimanapun, sebagai langkah berjaga-jaga berkuat kuasa mulai 11 Disember, pihaknya telah mengenakan larangan import terhadap produk terbabit. Sebarang kemusykilan, hubungi Pejabat Kesihatan Daerah atau Jabatan Kesihatan Negeri terdekat. Selain terus ke laman Sesawang Tertera atau Facebook bahagian Keselamatan dan Kualiti Makanan. Kira-kira 38,000 orang mengunjungi Petrosains KLCC sepanjang cuti persekolahan ini. Malah pusat berkenaan tetap menjadi pilihan orang ramai untuk meluangkan masa bersama keluarga. Ikuti laporan wartawan Dian Fatihah Maknoh. Pelbagai aktiviti menarik disediakan bukan sekadar memberi keseronokan, malah dapat meningkatkan kemahiran sains. Rata-rata ibu bapa mengakui program-program yang diperkenalkan di Petrosains dapat memupuk pemikiran kritis dan kreatif melalui penglibatan kanak-kanak secara langsung di dalam aktiviti yang disediakan. 1001. Mana 1001 ilmu? Memang banyak tapi dapat satu pun dah kira, insyaAllah lah. Untuk, yelah anak pun sekolah, so memang sesuai lah. Memang sains kan kira teras. Banyak minat itu science discovery lah. So saya dengar tu kawan introduce ni, so banyak tempat ni dia boleh spend whole day for here lah. So datang sini try out the science center macam mana discovery. Sebab anak saya 7 tahun, so mungkin yang kadang-kadang yang sikit dia tak faham lah. Tapi dia boleh, yang lain dia boleh faham lagi. The most attractive, just now we saw some astronomers there. Okay, then we saw some lot of things. They really enjoy see the jellyfish. Yeah, so excited. Lebih menarik di Petrosains ini, pengunjung bukan sahaja boleh melihat, malah menyentuh dan merasai sendiri pengalaman di kebanyakan bahan pameran. Di bawah satu bumbung, antara yang mencuri tumpuan adalah pertunjukan sains, aktiviti robotik, kendalian pelantar minyak, simulator helikopter, teater 3D dan kokpit kereta perlumbaan Formula 1. Sejuk, betul best. Apa lagi yang anda nampak?
Macam bila masuk tu kita ada naik satu benda. Macam nanti dekat dinding tu nanti ada macam macam TV besar, dia ada gambar-gambar. Ha, ada gambar. Nak tengok dalam ni ada apa, macam itulah. Buat petang datang. Memang seronok. Dan yang kat sini lebih apa tu, lebih ilmu pengetahuan tu lebih bertambah untuk diorang. Diorang macam tak lebih kepada gadget lah. Kat sini kan perkembangan dia tu, diorang lebih tahu, lebih berkawan, komunikasi tu lebih jelas. Seperti kita tahu kan, di Petro Sains mesti berkaitan dengan sains kan. Jadi dengan apa ni pendedahan dekat yang ada di Petro Sains ni boleh memberi pengalaman, menambahkan ilmu anak-anak. Seharian di Petro Sains tidak mencukupi kerana banyak ruang yang perlu diteroka di pameran sains ini. Sempena cuti sekolah, Petro Sains dibuka setiap hari bermula 9.30 pagi hingga 5.30 petang dengan harga tiket RM20 bagi dewasa dan RM8 untuk kanak-kanak. Laporan Dian Fatihah Maknoh untuk Berita RTM. Bermula hari ini sehingga 31 Disember ini, Pusat Pungutan Zakat Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan PPZ Mawib akan melanjutkan operasinya sehingga pukul 8 malam. Ia melibatkan kesemua 11 kaunter PPZ Mawib yang akan dibuka setiap hari. Menurut Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif PPZ Mawib, Abdul Hakim Amir Osman, 11 kaunter bayaran zakat tersebut melibatkan 8 kaunter di Kuala Lumpur, 2 kaunter di Putrajaya dan 1 kaunter di Labuan. Turut dibuka kaunter taksiran khas untuk memudahkan orang ramai membuat kiraan atau pertanyaan terhadap zakat yang ingin dibayar. Langkah tersebut bagi menggalakkan pembayar zakat menunaikan kewajipan mereka sebelum berakhirnya bulan ini. 31 sebelum atau pada 31 Disember ini, supaya bayaran zakat yang kita bayar itu dapat melayakkan kita mendapat rebate daripada cukai pendapatan individu dan semak bayaran masing-masing. Kalau yang mana belum cukup, boleh datang untuk top up pembayaran dia. PPZ Mawib turut menyediakan kemudahan perkhidmatan pembayaran zakat secara atas talian melalui portal zakat, iaitu www.zakat.com.my, di mana pembayaran zakat boleh dilakukan bila-bila masa dan di mana sahaja. Kaunter zakat bergerak juga turut disediakan di lokasi-lokasi terpilih untuk memudahkan orang ramai membayar zakat. Abdul Hakim ditemui ketika membuat tinjauan operasi kaunter PPZ Mawib di Taman Syamlin Perkasa di Ibu Negara. Menjelang hari-hari terakhir pada bulan Disember, pembayaran zakat mula mengambil peluang untuk membuat bayaran zakat kepada PPZ Mawib dan diagihkan kepada golongan asnaf yang terpilih. Supaya kita tak perlu tunggu hujung tahun untuk bayar sekaligus. Memang daripada tahun-tahun yang sebelum ini pun dia memang ada memang ekstra buat lanjutan masa. Dan lepas itu hujung minggu dengan hari kelepasan umum pun dia umat. Nalah Nasional 8 edisi Selasa 26 Disember berakhir di sini. Menjelang penutupan tirai 2017, kita saksikan kembali koleksi barangan kemas yang dipamer dan dijual pada pameran barangan kemas sedunia yang berlangsung sepanjang tahun ini. Berlian paling diburu pada lelongan sepanjang pameran eksklusif itu di California, Istanbul dan Geneva yang menyaksikan terdapat koleksi dijual pada harga antara $30 juta sehingga $70 juta Amerika. Saksikan. Assalamualaikum. Salam sejahtera.